let's say we have a function of x of f consists of two independent variables x and y. Contohnya macam ni. Okay. So you will have two independent variables, and then in order to sketch the graph of this function, we will let z equals to fxy lah macam tu. Right. So untuk topic 3.1 ni dia basic je guys, tak ada apalah. It's just about substitute the values, cari domain. Domain ni pun kita dah belajar chapter 2 kan. I'm not going to touch that again lah. Sebab dalam final exam tak keluar pun domain ni. Tak ada dah. Dah habis dah. Chapter 2 hari tu je domain. And then sketch the graph of F. Okay, yang ni boleh lah kot nak discuss sikit. Sketch the graph. Sebab as I mentioned earlier, graph sketching keluar lagi dalam final exam. Sebab you akan sketch graph untuk integration. So exercise 3.1, question number 3. Okay, so as I mentioned earlier, in order to sketch the graph, we let z equals to fxy. Okay, so question 3 is z equals to fxy, thus z equals to negative tu lah. Alright, now dia bentuk apa dalam 3D guys? Baru je test hari Senin. Dia bentuk apa tu? Garisan line. 3D. Dia bentuk apa? Plane. Plane, yes. Plane. 1D dia adalah point. Kalau satu dimension dia jadi point. Kalau 2 dimension dia jadi line. Ramai yang jawab 2 dimensions tau hari tu test. Dia kalau 3 dimensions dia akan jadi plane This is a plane. So dia tak ada variable apa ni? No x and then no y. Okay. So we have z equals to negative 2, so duduk kat bawah ni. Therefore, dia akan parallel sepanjang part cx dan juga parallel sepanjang part cy. Alright, so the graph should be a plane like this. Okay. Question number B tu, dia apa? 3B. Hemisphere. Hemisphere D kan? This one hemisphere betul lah. Yang B ni, saya tanya. Z equals to 4 minus Y. Bentuk apa guys? Z plus Y equals to 4. So Z over 4 plus Y Plane over juga. 4. Plane juga. Yes, very good. Also a plane. So you lukislah plane tu. Dia tak ada variable apa ni? X. X. Okay. So dah ada 4, 4. Alright, so 4 here, 4 here. So this. Therefore, dia parallel lah sepanjang part CX. Ikutlah ke depan boleh, ke belakang boleh. Okay, question C. C ni pun samalah. A plane juga. Kan, dia bentuk tiga segitiga tu kan. Okay, so C 5 tolak 10X tolak Y. So 10x plus y plus z equals to 5. So x to x plus y over 5 plus z over 5 equals to 1. Guys, kalau yang ni macam mana?
ni 2x ni nak duduk kat bawah jadi apa? Saya dah pesan kan dia kena terbalik kan? 1/2. Terbalik. Tapi ramai jugalah yang jawab 5/9 soalan test tu. Saya dah pesan kan dia jadi terbalik kalau duduk kat atas bawah macam tu. So dia akan jadi x per 1/2. Macam tu. X, Y and Z. So 1/2. 5. Here is 5. So this is the plane. Alright, question D tadi kawan kita cakap dia adalah hemisphere. Betul lah. Radius dia berapa ni? What's the 9. radius? 9 ke 3? 3. 3. Careful Nanti dalam chapter 4 hati-hati sebab kalau you tersilap letak radius, nanti you calculate triple integration ke double integration jadi habis salah. Sampai ke bawah, dia effect. That's why saya kata hati-hati. Okay, so we will have a hemisphere like this. 3, 3 and 3. And the last one should be? Bentuk apa? Tengok tu. Paraboloid. Betul lah, paraboloid. Yes, very good. It's a paraboloid. Betul lah tu. 3e sec equals to x squared plus 2y squared. So this is a paraboloid. Mangkuk tom yum. So mangkuk ni menghadap ke mana? Atas, bawah, kiri, kanan. Ke mana dia menghadap ni? Atas. Ke atas. Yes, ke atas. Penat sangat ke puasa guys? Sampai tak respon saya tanya. Okay, dah. So now kita fokus pada yang betul-betul penting, topik 3.2. Ini betul-betul you kena master ni, 3.2. Okay. 3.2, partial derivatives. Sebab ini kita belajar basic asas untuk differentiation partially lah. Derivatives. Okay. Alright. Okay, previously you already learned function of one variable, one independent variable. Kenapa tebal sangat pen saya ni? Kita ada fx. Gini kan? Okay. So, satu je dia punya independent variable. So, when it comes to differentiation, if we want to differentiate, dia akan jadi df over dx macam ni. Setuju dengan saya? Ini yang you all belajar daripada secondary school. Sekolah menengah, time SPM, time matrikulasi. Ini function with one independent variable. Satu je. Okay, now you are going to learn about function of 2 or 3 or more independent variables. Okay, for example, saya start dengan function of 2 independent variables. Okay. Contohnya kita ada f terdiri daripada variable x dengan y. Gitu. So when it comes to differentiation, bila ada more than one variable, we call it as partial derivative. Okay.
differentiate partially. Itu maksud dia. You differentiate secara separa. Okay, partial derivative. So dalam kes kita ni, kita akan ada dua jenis lah. First partial derivatives kita. Okay, number one, we will have del f over del x. Kalau tadi dia solid D tau. Ni D sebab dia satu variable D. Tapi when it comes to more than one variable and when we are talking about partial derivative means we will have del. Ni nama dia del. Okay. Student engineering, student science kena tahu ni. Ini nama dia del, partial derivative. Because sometimes guys, when you are dealing with rate of something, kalau you nak kaji sesuatu kan, sometimes you akan ada 2-3 faktor yang mempengaruhi sesuatu tu. So that's why dia jadi partial. Sebab you ada beberapa variables yang mempengaruhi you punya, contoh you nak kaji something kan, ada beberapa faktor. So dia adalah function dengan terdiri daripada banyak-banyak variable. So that's why when it comes to differentiate, you have to differentiate it partially. Okay, so dia jadi del f over del x. So untuk del f over del x ni, kita juga boleh tulis sebagai f subscript x, macam gitu. Okay, f subscript x. Okay, dalam kes ni, bila kita differentiate terhadap x, what happen guys? Okay, untuk yang ni, x adalah variable, maintain, sebab kita differentiate terhadap x, tapi the other independent variable becomes constant. Ini pun you kena faham betul ni konsep dia ni. Okay. So kalau differentiate terhadap x ni adalah variable. So the other one jadi constant. So kalaulah misal kata kita ada 3 independent variable, f, x, y, z. So bila differentiate terhadap x, y dengan z tu yang jadi constants. Maksudnya yang the other, yang variable lain tu dia akan jadi constant lah. Okay. Next, we have del f over del y. Del f over del y. Or we can denote it as f subscript y. F, y kecil y tu kecil sikit duduk kat bawah, subscript. And in this case, okay, x pula. Y adalah variable. So x tu adalah constant. Apa maksud constant ni guys? You kena anggap variable tu sebagai satu nombor. Assume dia macam satu nombor. Okay, so let me give you a very simple example first. Example 1. Given that fxy equals to, let's say we have 6x squared y cubed plus 5xy squared minus 10x cubed plus 7 exponent y plus, let's say we have 2x sine 4y. Macam tu. Okay. Find fx and fy. Okay, solution. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5 terms. Okay, let us differentiate one by one. So cari fx. Bila saya nak suruh cari fx, apa yang variable? X. Very good. X tu variable, so apa yang constant sekarang ni? Y tu constant. Yes, Y tu constant. Awak kena imagine setiap Y yang ada dalam equation ni sebagai satu nombor. Alright. So we right now just care about X. So you tengok yang X sahaja. So differentiate. The first term ni 6x squared y cube terhadap X. Dapat apa?
12xy cube. Yes, 12xy cube. Okay, good. And then the second term, dia jadi apa? Plus? 5y square. Yes, 5y squared. Okay, good. Next, negative 10x cube. Negative 30x square. Negative 30x squared. Okay. Now, the fourth term. Tak payah. Okay, good. Very good. Benda ni tak perlu differentiate sebab dia tak ada x, guys. You kena anggap dia sekadar constant sahaja. Just constant. So, dia tak ada x dalam tu. So, bila you differentiate constant, kita nak differentiate constant, kita akan dapat 0 lah. Okay, so kita akan dapat 0. So, plus 0. And the last one, 2x sin y. Differentiate with respect to x, we will get? 2 sin 4y. Yes, 2 sin 4y. Okay. Perlu pakai product rule ke? Tak perlu Tak payah. Tak payah. Sebab you kena anggap yang ni sin 4y ni sekadar constant. Anggap dia macam nombor 10. Constant. So dia tak ada variable dalam sin tu. Kalau sin 4xy barulah kita kena pakai product rule. Okay? So now kita akan dapat tambah 2 sin 4y. Okay, dah siap. That is the partial derivative with respect to x. Okay, now jom kita differentiate terhadap y pula. Fy. So bila differentiate terhadap y, apa yang constant? X jadi constant. Okay, so you hanya pandang yang ada y saja. Okay. Differentiate 6x squared y cube with respect to y. We will get? Tengok ni, y cube ni. Differentiate y cube. Dapat apa? 6x square 3y square. Darab teruslah kan. 3 tu darab ke depan. So you akan dapat 18. 6 kali 3. Okay, sebab 3 tu you bawa ke depan. So x squared maintain. Dia just a constant. Jadi y squared. Macam tu. And the second term, 5xy squared differentiate terhadap y. 2 ni bawa ke depan. So dia jadi 10xy. Okay. And then now, this one. Integrate pula. Differentiate terhadap y. Dapat apa? Zero. Yes, very 0. Okay. 7 exponent y tu differentiate dapat? Dapat 7 exponent y jugalah. Dia tak ada perkalian. Okay, the last one. The last term tu. 2x sin 4y. Differentiate with respect to y. 8x Yes, cos okay, very 4y. good. Yes, 8x cos 4y. Alright, so that is Fy. Okay, settle. Now let's take a look at the exercise 3.1. Okay, let us do this question. Find the first all partial derivatives. Copy. Three point two. Okay, question number 2A quite easy. Dia kuasa 6, so 6 bawa ke depan lah, tak ada apalah. Let us do question 2B. You have fxy equals to 2x plus 3y to the power of half. 3y cube, sorry. 3y cube. Okay, apa maksud first partial derivative ni? Ini bermaksud soalan ni nak suruh you cari fx dengan fy lah. Fx dan fy. Okay.
So now differentiate with respect to x, y tu jadi constant. Okay, 1/2 tu you bawa ke depan. And then 2x plus 3y cubed to the power of 1/2 minus 1. So becomes negative 1/2. Darabkan dengan differentiate dalam bracket tu terhadap x. 2. Dapat 2, yes. So yang ni you boleh cancel. Habis. So you dapatlah, dia negatif kan, kuasa negatif. So 1/√ of 2x plus 3y cubed lah. Okay. Fy sama juga 1/2 and then multiply with 2x plus 3y cubed to the power of negative half. But now we need to multiply with differentiate dalam kurungan tu terhadap y. 27y square. Apa 27? 3 times 3 should be 9. Oh, sorry. 9. Yes, thank you so much. So 9y squared, okay? So we will have 9y squared over 2 square root of 2x plus 3y cubed. Okay. Alright, let us do question 2c. Copy. 2c. Okay guys, now we want to differentiate with respect to x. Okay, atas ada x, bawah pun ada x. So in order to solve this question, we need to use the quotient rule, u over v. Okay, quotient rule. Ingat lagi tak? Quotient rule. Apa formula quotient rule? V u prime minus u v prime divides with v squared. Okay, now jom kita buat slowly. 2x minus y is u. Okay, so v. First kali kita start dengan v, so kita ada x plus 3y. Alright. Multiply with u prime. Differentiate atas ni, yang bahagian atas terhadap x, you all dapat apa? 2. 2. Yes. Okay, very good. So, minus u. Salin balik lah. Darabkan dengan differentiate v pula. Terhadap x. 1. 1, yes. Very good. So, now v squared is x plus 3y squared. Okay, so let us expand this one. So 2x plus 6y minus 2x plus y. So divide by x plus 3y squared. So right now kita boleh cancel lah 2x dengan negative 2x. Therefore the answer is 7y over x plus 3y squared. Gitu. Okay, now Fy pula. Sama juga Vu prime sebabnya dua-dua ada y. Atas ada y, bawah ada y. Okay, kalau atas saja ataupun bawah saja, tak payah pakai quotient rule. Ni bila variable ada dua belah, atas bawah ada variable, baru pakai quotient rule. So now atas ada y, bawah pun ada y, kena pakai jugalah quotient rule ni. So let us start with v x plus 3y. Differentiate u with respect to y. Dapat apa? Differentiate u. 0. 0 je ke 0? Negative 1. Dia sepatutnya dapat negatif 1 sebab kita differentiate terhadap y. Betul lah 2x tu jadi 0 tapi negatif y dia jadi negatif 1 So multiply with negative 1. Tak apa, salah tak apa. Saya tak marah, saya suka you respond. Okay, vu prime minus uv prime. So u kita ada, salin balik 2x minus y. Darabkan dengan, sekarang ni you nak differentiate v pula. Yang kat bawah tu terhadap y. Dapat apa? 3.
3, yes. Okay, very good. Dapat 3. Alright. So divides by x plus 3y squared. So we have negative x minus 3y minus 6x plus 3y. Okay, divides by x plus 3y squared. Therefore, this one can be cancelled. You all akan dapat negative 7x bahagi x tambah 3y kuasa 2. Okay, dah siap. Alright. Okay, question D. Question E ni dia sama Question E dia sama macam atas. Nak senang you tukar dululah 3x kuasa 3 tambah 2y kuasa 2 kuasa 1/2. So dia akan sama macam yang D ni lah. Kuasa 1/2. Okay, let us solve question D. You nak cari fx. So 3 exponent y squared tu jadi constant. So dapat apa? You all dah expert dah ni, dapat apa? Tadi dah buat dah. Dapat apa guys? Ini kan constant ni. Ni constant je. So kita hanya care about x ni kan. Sebab differentiate terhadap x. So 2 tu bawa ke mana? Bawa 2 ke depan cos. kan. 2 cos, betul. So bawa ke depan 2 ni darab dengan 3 tu lah. So dia akan jadi 6. Exponent y squared tu just a constant. So cos 2x like that. How about fy? Fy apa yang pula yang constant? X yang constant. X yang constant. So what happened? You kena differentiate exponent y squared ni je lah. Sin 2x just a constant. Copy balik je, salin balik je. So kita akan dapat 3 what? Differentiate exponent y squared. 2y kan? 2y exponent y squared, isn't it? Sin 2x ni salin balik je lah. So you akan dapat 6y exponent y squared sin 2x. Macam tu. Okay dah. Alright. Next question. Oh, higher order. Okay, jom kita buat soalan higher order. Higher order partial derivative. Mana dia punya ni? Tak apalah, saya tulis sendirilah. Bagi senang, simplify sikit. Next topic is higher order partial derivative. Oh, sebelum tu saya lupa. Untuk exercise 3.2 ni guys, you ada slope tau. Okay, slope So maksud slope the surface in the x direction ni maksudnya soalan ni dia nak you suruh you differentiate terhadap z, terhadap x lah. So dia adalah zx. Kalau in y direction maksudnya you kena differentiate z ni terhadap y. Gitu. Okay. Sama je lah. Partial derivative biasa. Okay, higher order. Okay, let's say we differentiate the function twice with respect to x. So kita ada del squared f over del x squared macam ni. Okay, this is actually fxx. Alright. And then
kalau kita differentiate partially, 2 kali juga terhadap y, dia akan jadi fyy. Okay, now my question. Is it fxy same like fyx? Sama ke tak sama? In your opinion. Tak. Sama tak sama? Siapa jawab sama, siapa jawab tak sama? Okay, guys, the process is like this. Kalau fxy, dia differentiate terhadap x dulu, lepas tu baru y. Tapi kalau fyx, differentiate terhadap y dulu, baru x. Okay. However, the results are same. Dia adalah sama sahaja. Okay, dia adalah sama. Nanti you all akan jumpa lagi benda alah ni dalam subtopic 3.5, second derivative test. Nanti kita boleh nampak lah. Fxy sebenarnya sama je dengan fyx. Okay, now I give you one example. Okay, example given that let's say we have 3x to the power of 4, y to the power of 5 plus 3x, 3 lagi. Cik nombor 3 je ini saja. 5x kuasa 2 eksponen 6y tambah, let's say we have eksponen xy sin, let's say we have 4x. Okay, let's say this is the question. Find fxx fxy and fyy. Okay, solution. First step, cari fx dulu. So, bila fx apa yang constant? Y tu jadi constant Okay, y tu jadi constant. Okay, very good. So now the first term tu 3x kuasa 4, y kuasa 5. Differentiate terhadap x. 12x cube. Yes, very good. 12x cube, y to the power of 5. Okay, second term. And x. Yes, 10x exponent to the power of 6y. Okay, now third term. Okay, you perhatikan untuk term ketiga ni, dia ada x kat sini, dia ada x juga kat sini. So what should we do? Bila ada x darab variable, kita kena guna Product. yes, product rule. So let us assume exponent xy as u and sin 4x as v. So product rule u v prime plus v u prime. So tambah, okay, u exponent xy, differentiate sin 4x terhadap x. You akan dapat 4 cos 4x. Gitu. Tambah v. V adalah sin 4x. Darabkan dengan differentiate eksponen xy terhadap x. EY. Dapat apa? E power Y. Okay. Sekarang ni you anggap eksponen xy. Anggap y tu sebagai constant kan? Okay, saya nak tanya you. Kalau kita ada y equals to eksponen 3x. 3 tu constant. Bila y prime dia jadi apa? 3 eksponen 3x. Yes, okay, very good. 3 eksponen 3x. Now you kena anggap 3 tu macam y ni. Y tu sebagai 3.
Sebab y tu constant kan sekarang. So bila differentiate exponent xy terhadap x dapat apa? Exponent X. Y exponent Exponent xy. xy. Pandai Exponent pun. xy. Y exponent xy. Macam tu. Faham? Awak kena anggap y tu macam nombor 3 tu. 3 tu bawa ke depan kan? Y tu bawa ke depan. Gitu. Boleh faham guys? Boleh. So now fx kita jadilah 12x cube y to the power of 5 plus 10x exponent 6y plus 4 exponent xy cos 4x plus y exponent xy sin 4x. Okay, now kita nak cari fxx. So differentiate lagi sekali terhadap x. Again, y constant jugalah. Y constant juga. Sebab you nak differentiate terhadap x ni yang kat belakang ni. Okay. So now, the first term tu dia jadi apa? 3 kali 12. So 36x squared y to the power of 5. Okay, plus. Jadi apa guys? 10x exponent 6y tu. 10 exponent 6y. Yes, very good. 10 exponent 6y je. Macam tu. Okay, lepas tu yang ketiga, sudah. Yang ketiga ni kena pakai product rule lagi tak? Perlu. Perlu sebab kat sini ada x, kat sini ada x juga. Okay, so kita akan guna product rule juga yang ni. Ini sebagai u. Ini sebagai v. Okay, so u v prime plus v u prime. Tambah, okay, 4x u v prime. 4 exponent xy, you darabkan dengan v prime. So negative 4 sin 4x tambah cos 4x. Darabkan dengan differentiate yang ni, you akan dapat 4y exponent xy lah. Okay. And then the last term ni. Kena pakai product rule tak yang ni? Ini ada x, yang ni pun ada x. Pakai product rule lagi kan? So this one is your u. Yang ni adalah you all punya v lah. So kena product rule juga yang last term tu. So kita ada y exponent xy v prime. So 4 cos 4x plus sin 4x differentiate. Differentiate y exponent xy. Jadi apa? Y darab y kan? So y squared exponent xy. Guys, faham ke tak saya buat ni? Okay, dah pening dah. Boleh. Boleh tolak 16 exponent xy sin 4x plus 4y exponent xy cos 4x and then plus sekejap ya guys, saya kena angkat telefon sekejap kejap saya mute sekejap dengar tak guys sekarang? Boleh dengar? Yes. Okay, sorry ada incoming call. So for y exponent is y cos 4x
Oh, kita boleh combine kan? So, ini sama kan ni? Ni 4y. This one 4y juga kan? Betul tak? Faham tak? Sama kan tu? So, dia jadi 8. Kan? Y exponent xy 4. Dan tu pun 4. So, jadi 8 lah. And the last term should be y squared exponent xy sin 4x. Gitu. Okay, now kita nak cari fxy. Bila you nak cari fxy, you kena refer yang mana? Refer balik fx tadilah, yang atas ni. Okay, saya copy balik fx ni. Copy. Okay. So tadi dah settle fxx ni, jawapan fx. Okay, now sekejap saya padam dulu ni. You nak differentiate terhadap y pula sekarang ni. So bila differentiate terhadap y, apa yang constant? X jadi constant So be careful. Now guys, dia dah berbeza Y tu, Y jadi variable, X jadi constant. So bila differentiate 12x cube Y to the power of 5, you all akan dapat apa? 5 kali 12. So 5 kali 12, 60 lah. X kuasa 3 just a constant, jadi Y kuasa 4. How about the second term? 60, okay, very good. 60x exponent 6y. Okay, well done. The third term? Perlu pakai product rule tak? Tak perlu. Tak perlu sebab dia tak ada y pun dalam cos tu. Dia hanya ada satu je y kat sini. So you just need to differentiate exponent tu saja. Cos 4y tu just a constant. Okay, cos 4x tu jadi constant sekarang ni. So you hanya perlu differentiate exponent xy terhadap y, dapat apa? 4x. Okay, very good. 4x exponent xy cos 4x. Okay, well done. Now the last term. Last term tu kena guna product rule tak? Ni, kena guna product rule tak? Tak perlu. Perlu. Ya ke tak perlu? Cuba tengok betul-betul. Cuba tengok betul-betul. Perlu. Ada y kan? Sini ada y, sini pun ada y. Sin 4x tu, okay. Sin 4x tu memang constant lah. Dia, anggaplah dia macam nombor 10. Tapi you kena buat product rule untuk y dengan exponent xy tu. So ini jadi awak punya u, ini jadi awak punya v. Sin 4x tu just perkali je lah. Okay, so jom kita buat yang last kali ni. Let's say saya tambah sin 4x tu, saya letak luar siap-siap. Okay, saya buka kurungan. U v prime. U adalah y. Okay, U adalah y. Differentiate exponent xy terhadap y. You dapat x exponent xy. Tambah v. V adalah exponent xy. Differentiate U. Dapat apa? 1. Pandai. So 1. Tutup kurungan macam tu. Okay. So fxy jadilah sekali 60x cube y to the power of 4 tambah 60x exponent 6y plus 4x exponent xy cos 4x tambah xy exponent xy sin 4x tambah exponent xy sin 4x. Jadilah macam ni jawapan dia. Ada berapa terms ni? 1, 2, 3, 4, 5. 5 terms. Okay. Next, cari fyy. Okay, fyy. Kita kena differentiate fy. Oh, sorry. Differentiate fy, you kena ambil fxy kat atas ni. Sebab kita tak
tak buat lagi FY kan. Tadi kita buat FXY. Sekarang kita nak buat FYY. Copy. So kita salin balik soalan ni FXY ni. Okey. Ni saya padam dulu. 3x kuasa 4, y kuasa 5. Differentiate terhadap y dia jadi 15. X kuasa 4 ni salin je balik. Y kuasa 4. Tambah apa ni? 6 kali 5. So 30 x kuasa 2 exponent 6y. Okay, now product rule ke tak payah product rule? Tak payah. Tak payah. Okay, good. So differentiate terhadap y. X tu duduk depan lah. So tambah x exponent xy sin 4x. Okay, dah siap. Ini fy. Soalan nak suruh cari fyy. So differentiate lagi sekali terhadap y. Apa ni? 15x kuasa 4, y kuasa 4. 4 kali 15 jadi 60. X kuasa 4 maintain. Y jadi kuasa 3. Tambah 6 kali 30. 180. X squared exponent 6y. The last one tu jadi apa? Differentiate terhadap y. Jadi? Sorry, saya tak dengar. X squared. Yes, very good. X squared. Exponent xy sin 4x tu salin balik je lah. Dia just a constant. Okay, that's it. That's the answer. Okay. Jom kita tengok question higher order. Okay, question 4 tak mencabar macam biasa. Question 5 pun sama. Polynomial je. Okay, jom kita buat soalan nombor 6 ni. Question number 6. Alright, so let us do question 6A. W over del X del Y ni bermaksud dia nak suruh you cari WXY. Okay. So guys, WXY. So first of all, cari WX dulu. So differentiate terhadap X. Bila differentiate terhadap X, apa saya pesan tadi? The other variables tu dia akan jadi constant. So dalam kes ni apa yang constant? Bila differentiate terhadap X, apa yang constant? ZY. Y dengan Z. Yes, dua-dua tu lah. Y dengan Z jadi constant. Sebab kita differentiate terhadap X dulu. Okay. So now, ni constant. So, differentiate cos X, Y, Z terhadap X. Dapat? Constant tu bawa ke mana? Tengok tu dia punya blur tu. Cos 5x. Kalau differentiate terhadap X dapat apa? 5 tu bawa ke mana? Bawa ke depan kan? Negatif 5 sin 5x kan? You kena anggap Y dengan Z tu macam nombor 5 ni. So, negatif YZ lah jadi bawa ke depan. Negatif YZ sin XYZ. Boleh faham? Sebab Y dengan Z tu anggap sebagai satu nombor. Macam constant. Boleh? Boleh. Okay, second term tu dapat apa kalau differentiate terhadap X? Ni, second terms ni. Dapat apa? 0. 0, yes. Dapat 0. Third term ni? 0. 0. 0 juga, yes. So 0. Okay. Soalan nak WXY. So WXY. Now differentiate terhadap Y pula. What happen bila differentiate terhadap Y? Tadi X ni Y. So apa yang constant? X, Z. Yes, X dengan Z jadi constant. So bila you differentiate terhadap
terhadap Y pula. Kali ni you kena tengok yang ni lah. Negative YZ sin XYZ ni. Kena pakai product rule tak? Perlu. Perlu, yes. You have to. Okay. Sebab kat sini ada Y. Kat sini pun ada Y. So, jom kita buat product rule ni. Anggap ni sebagai U, anggap ni sebagai V. Okay, so U adalah negative YZ. Darabkan dengan differentiate sin XYZ with respect to Y dapat apa? X, Apa? Z. Yes, very good. XZ bawa ke depan. So, cos XYZ. Macam tu. Tambah V. V adalah sin XYZ. Copy je balik. Okay, darabkan dengan differentiate negative YZ terhadap Y. Dapat apa guys? Differentiate U prime. U prime dapat apa ni? Negative Z. Y. Negative Z. Pandai. Negative Z. Sebab Z tu constant. Y tu variable. So dapat negative Z. Okay, so therefore kita akan dapat negative XYZ squared. Cos XYZ tolak Z sin XYZ lah. Betul tak jawapan dia ni? Soalan nombor 6. Negative XYZ squared. Okay, betul lah. So now kita tengok soalan B. WXX 6B WXX. Terus je lah WXX maksudnya you kena refer WX atas ni lah. Yang kita dah cari awal-awal tadi. So you nak differentiate terhadap X. Perlu pakai product rule tak yang ni? Bila you nak differentiate lagi sekali terhadap X, you perlu pakai product rule tak? Tak payah. Tak payah, yes. So apa yang constant sekarang ni? Y dengan Z. Yes, so bila the Y dengan Z constant, senang je lah. Jadi negatif Y kuasa 2, Z pun kuasa 2, cos XYZ. Macam tu. Understand? Boleh faham guys? Faham ke tak? Faham. Faham. Macam terpaksa je ni. Tahulah lapar. Sabar. Kita habiskan dulu ni. Alright, now look at question number 7. Kita ada formula. Biasanya soalan dalam final exam dia macam lebih kurang application macam ni lah. But I'm not sure this semester soalan application ataupun soalan direct lah. Okay, V equals to pi r squared H. Alright, soalan pertama dia tanya find the rate of change of V with respect to R. Which means that soalan ni suruh you cari del V over del R. Okay, rate of change of V with respect to R bermaksud del V over del R. So bila del V over del R, you differentiate pi R squared H terhadap R. So differentiate R squared dapat 2R kan? So dia jadi 2 pi R H. Macam tu. Okay, ini pun sama. Soalan B, kita ada function asal kita V equals to pi R squared H. So soalan ni nak rate of change of V with respect to H. Bermaksud dia nak apa? Dia nak del V over del H sekarang ni. Okay. So bila differentiate terhadap H, apa yang constant? Constant. R, yes. R tu constant. So differentiate terhadap H jadilah pi R squared sahaja. Okay. So now soalan C dengan D. Jom kita buat soalan C dengan D ni. Dia bagi nilai kan. Question 7.
7C V equals to pi r squared h. So del V over del R 2 pi r h, dia bagi nilai h equals to 5, r equals to 9. So masukkan dalam ni je lah guys. 2 pi darab 5 darab 9. 9 kali 5, 45 kali 2. So 90 pi, that's it. 7D, dia nak tadi rate of change of V. So samalah del V over del H. So bila differentiate dapat pi r squared. So ganti masuk nilai sama je. R equals to 9 dengan H equals to 5. So you all akan dapat pi multiply with 9 squared. So the answer is 81 pi. Okay dah. Last question. Question number 8. Okay. Dia nak apa soalan 8A tu? Question 8A ni solution. Find the instantaneous rate of change. Okay, rate of change of pressure with respect to temperature. Maksudnya dia nak apa guys? Soalan A tu. Delta P over delta T. Yes, very good. Delta P over delta T equals to what? Dia nak suruh cari yang tu. Okay, first kali you kena cari dulu function kita PV equals to KT. Okay, so PV equals to KT. Alright guys, bila dia kata del P bermaksud jadikan P sebagai subjek. So kita ada P equals to KT over V macam gitu. Okay, so dalam kes ni, bila differentiate terhadap T, K dengan V tu constants lah. Okay, bila differentiate terhadap T bermaksud K and V tu jadi constants. So bila K dengan V jadi constants, apa jadi? Del P over del T samalah dengan? A per V. Yes, K per V. Okay. Dia bagi nilai tak soalan ni? Alright, dia bagi temperature equals to 80 and then apa ni? Volume equals to 40. K berapa K? K equals to 2. So masukkan nilai sajalah. So we will have K equals to 2 divided by 40. So 2 bahagi 40 dapat berapa? 1 over 20, isn't it? So dah. Yes. Siap dah lah. Question 8A. Last question, 8B. 8B. Dia nak rate of change of volume with respect to pressure. Bermaksud dia nak apa? Del apa? Del V per del P. Yes, very good. Del V over del P. Del V over del P sama dengan apa? So again guys, as I mentioned earlier, daripada persamaan PV equals to KT ni, ini sebagai subjek dia kan. So jadikan V ni sebagai subjek. So V duduk sorang-sorang dekat sebelah kiri. V duduk sebelah kiri sama dengan KT per P. So bila differentiate terhadap P bermaksud the other variables yang tak terlibat. Yang tak terlibat apa? K dengan T akan jadi constants. So what happened? Del V over del T. Okay, analogi dia macam ni guys. Analogi dia, let's say, saya buat awan nano tepi ni. Kalau Y equals to, you ada constants ke atas. Misal kata 3 per X. You nak differentiate Y prime, sama dengan apa? Eh, 3 per X differentiate terhadap Y dapat apa terhadap X ni? Kalau Y prime. Negative 3x negative 2. Dia jadi macam gini kan? Okay.
Okay, now samalah juga. You kena anggap KT ni kan constants ni, KT kan constants. So KT ni sama status je macam nombor 3 ni. So apa jadi bila cari del V over del P? Tak nampak lagi ni. KT per P square. Negative KT over P squared. Very good. Boleh faham? Boleh. You kena anggap dia macam nombor. Imagine macam tu guys. So nilai dia bagi berapa? Sama je Volume 40, temperature 80. So volume 40, temperature 80, K sama dengan 2. Therefore del V over del P sama dengan negatif K kali 2. Oh, kita tak ada apa sekarang ni. Tak boleh cari lagi ni. Dia tak ada ni. Pressure. Pressure tak ada. P tak ada. Yes. So you kena cari P dulu. Find P. Macam nak cari P? Find P. Okay. P equals to KT over V tadi kan? KT over V. So K adalah 2 darab dengan temperature 80 bahagi 40. So 160 bagi 40. You all dapat apa? 10 kan? 160 bagi 40 dapat 10. 160 bagi 40 dapat 4. Yes. So now gantikan dalam del V over del P. Therefore del V over del P samalah dengan negatif KT over P squared. So kita ada negatif negatif 2 darab T adalah berapa tadi? 80 and then P squared 4 squared. So you all ada negatif 160 bahagi 16 dapat negatif 10. Betul tak? Jawapan belakang berapa? Negatif 10, yes. Okay. So that's it. Understand guys? Yes. Okay, so I think that's all for today. Thank you very much for your attention. Selamat berbuka. Thank you, Doctor. Happy holiday. Thank Welcome. you, Doctor. Thank you, Doktor. Thank you, Doctor. Thank you, Doktor. Thank you, Doktor. Selamat berbuka. Okay, welcome. Madam. Selamat berbuka. Happy holiday. Sama. Saya Thank tak you, boleh holiday kerja juga. Student je cuti. Doktor, saya ada soalan nak tanya. Ya, tanya. Yang atas tu K over V tu tak payah nak differentiate ke sama seperti yang KT over V tu? Mana? Yang K over V. K over V. Delta P over delta T tu K over V. Tak payah nak differentiate ke? Delta P over delta T. Ya, Betul lah. yang K over V. Saya dah differentiate. Inilah K over V lah. K over V kan constant. K dengan V ni constants. So you anggap macam analogi dia. Kalau Y equals to K over V kan. Okay, let's say 3/5 X. Macam tu. Faham tak? Sebab ini kan constant. So 3/5 ni constant. So you akan dapat Y prime equals to 3/5 kan? Sama lah K per V. Tu dah differentiate lah tu. Okay, terima kasih doktor. Sama.